بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل من لساني أفقه قولي وسدد لساني وهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها wa kullu bid'ah. Alhamdulillah syukur pada Allah pada hari ini kita bertemu lagi untuk uh, kita sambung membaca Sahih Al-Bukhari dan uh, pada hari ini kita akan masuk bab yang kedua eh daripada kitab Al-Janaiz kitab yang membicarakan tentang mengurus jenazah. Dan tajuknya berkenaan dengan mengurus jenazah lah. Okey, kita ingat balik perbincangan kita yang lepas. Yang lepas kita ada baca hadis uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam Imam Bukhari di buat mari satu kisah berkait dengan uh, seorang ulama hadis namanya Wahab bin Munabih yang ditanya tentang apa anak kunci untuk nak masuk syurga eh. Uh, anak kunci masuk syurga ni adalah menyebut la ilaha illallah. Cuma bila ditanya pada Wahab bin Munabih dia kata betul lah anak kunci itu adalah la illallah. Cuma anak kunci ni dia ada gigi dia. Gigi dia tu kan. Jadi kita kena pastikan gigi itu tu dia tepat. Ha, barulah mudah masuk syurga. Uh, cuma di situ ada juga kita ada sebut Nabi Sallam ada bagi tahu pada kita kita ni selama mana tidak mensyirikkan Allah walaupun sedikit mesti syurga. Eh? Uh, kalau ada syirik uh, itu tak masuk syurga tu masuk neraka lah oleh uh, Allah. ada juga sikit kita ada sebut berkait dengan pelaku dosa besar. Kalau orang melakukan dosa besar uh, dia ni last kali masuk syurga juga. Tapi dia di awal dia akan dibakar dululah dalam mereka dengan sebab dosa besar selain dia tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu taala. Okey. Itu kita dah bincang kan, dalam ceramah kita yang lepas. Pada hari ini kita akan masuk bab yang kedua babu al-amri bitibai al-janais bab pada menjelaskan tentang kita diperintah untuk kita mengeri, mengiringi jenazah. Kan uh, bila kita, jenazah tu kita escort dia kan uh, antara adab antara perkara yang diajar dalam agama Islam ni kalau ada kematian Lepas main jenazah tu bukan kita semata-mata kita semayang uh, Tapi lepas benda tu nak hantar ke kubur kita pun escort uh, Jenazah sampai ke kubur lah Itu antara benda yang digalakkan dalam agama Kita tengok dalam hadis yang ke 1239 eh Kata Imam Al-Bukhari wa bihi qala haddatsana Abu walid haddatsana Syu'bah an Al-Ash'as qala sami'tu Muawiyah bin Suwayd bin Muqarrin عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال امرنا النبي صلى الله عليه وسلم بسبعين ونهانا عن سبعين امرنا باتباع الجنائس وعياده المريض واجابه الداعي ونصر المظلوم وابرار القسم ورد السلام وتشميت العاطس ونهانا عن انيه الفضه وخاتم الذهب والحرير والديباج والقصي والاستبرق رواه البخاري Okay, Imam Bukhari dia ambil hadis daripada guru yang bernama Abu Walid. Abu Walid ni dia punya gelaran. Dia lah nama betul dia Hisham bin Abdul Malik. Eh? Orang Basrah. Yang mana Hisham ni pula ataupun dipanggil dengan Abu Walid ni dia ambil hadis daripada seorang ulama hadis terkenal. Namanya Syu'bah bin Al-Hajjaj. Kan? Beberapa kali kita dah sebut Syu'bah bin Al-Hajjaj ni menurut Sufyanaini. Sufyan bin Uyainah dan Sufyan Al-Tawri. Dia ni uh, amirul mu'minin fil hadis. Salah seorang yang didapat meng, digelaran, digelarkan dengan uh, amirul mu'minin dalam hadislah. Standard macam Imam Bukhari. Tapi Imam Abu Hanifah dia kata dia ni tidak fakih. And walaupun dia uh, hafal hadis tapi hadis yang dia hafal tu banyak yang berbentuk riwayat secara makna bukan riwayat secara lafaz. Makanya kena teliti dululah hadis dia kalau ikut pandangan Imam Abu Hanifah. Walaupun dia amir memimpin hadis tetapi sesuatu periwayatannya tidak boleh terus diterima kecuali kita kena buktikan dia diriwayatkan secara lafaz bukan makna. Kalau makna pula kita kena bandingkan ada tak riwayat lain yang menguatkan riwayat dia. Ha, begitu. Itu kalau ikut kupasan daripada mazhab Hanafi. Eh. Hanafi ni jadi metodologi berbeza lah dalam menilai hadis berbanding dengan imam-imam hadis yang lain. Okey. Jadi uh, Syu'bah ni pula dia kata Anil Ash'as dia ambil hadis daripada Al Ash'as ataupun nama penuh dia Al Ash'as bin Abi Syahna' Al Muharibi ni orang Kufah eh? dan Al Ash'as ni pula dia kata sami'atu Muawiyah bin Suwaid bin Muqarrin aku dengar hadis ni daripada Muawiyah bin Suwaid bin Muqarrin eh orang Kufah yang mana Muawiyah bin Suwaid bin Muqarrin ni dia ambil hadis daripada sahabat Nabi yang terkenal yang bernama Al-Barra bin Azib. Ha, terkenal lah. Eh? Ha, ni sahabat Nabi terkenal. Orang Madinah. Tapi lepas Nabi wafat pergi duduk kat Kufah. Di situlah disebarkan ilmu hadis eh? dekat Kufah. Al-Barra bin Azib. Eh? Yang lepas kita ada baca. Sahabat Nabi yang juga menyebarkan ilmu hadis di apa di di di, di Kufah iaitu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Ini kita jumpa orang kedua pula lah yang menyebarkan hadis dekat Kufah namanya Al-Barra bin Azib. Okey, hadis ni Uh, Al-Barak kata apa? Eh? Dia kata, Nabi SAW telah perintahkan kepada kita ni tujuh perkara dan melarang kita daripada tujuh perkara. Kata dia. Tujuh perkara Nabi suruh, tujuh perkara Nabi kata jangan buat. Apa dia? Eh? Dia kata, baginda memerintahkan kita untuk ikut jenazah. And, uh, jadi, kalau ada kematian, lepas semayan jenazah, hantar ke kubur tu, kita follow. And, kita escort mayat tu. Kan? Uh, menziarahi orang sakit. Kalau ada kawan-kawan kita sakit, pergi ziarah dia. Eh? Yang menjemput menjawab jemputan. Kalau orang jemput kita pergi kenduri pergi. Ha, macam tu. Kan? Ada orang jemput. Mana ada pro, ada kenduri ni? Pergi, pergi. Jangan tak pergi. Begitu kan. Lepas tu membantu orang yang dizalimi. Kan? Ada orang yang dizalimi. Kita tolong dia. Kan? Kita jangan biar dia dizalimi. Tapi bila dia dizalimi. Kita kena ada satu sikap nak bantu dia. Lah. Kan? Ha, apa lagi? Uh, ha, menunaikan sumpah. Itu apabila kita bersumpah. Kita kena tunaikan sumpah kita. Kan? Ha, jangan kita bersumpah, lepas tu kita tak nak buat. Ha, jangan, eh? Gitu. Menjawab salam. Bila orang bagi salam, jawab waalaikumsalam, gitu. Dan mendoakan orang yang bersin dengan mengatakan, Ya Rahamkallah. Ha, eh? Jadi kalau orang sebut Alhamdulillah masa dia bersin tu, kita pun yang dengar sebut Ya Allah Itu antara benda yang, ini benda yang Nabi Muhammad suruh kita buat. Eh? Gitu. Dan Nabi melarang kita daripada lakukan, uh, apa dia? Uh, iaitu kita ambil bekas perak untuk kita buat makan minum. Makan minum ni kita guna bekas perak. Jangan. Itu dilarang oleh Nabi SAW eh. Apa lagi? Um, cincin emas. Ini orang lelaki. Orang perempuan tak apa eh. Orang lelaki jangan pakai cincin emas. Tak boleh. Nabi tak bagi kita pakai kain sutera untuk orang lelaki. Tak boleh. Kain dibaj. Dibaj ni satu jenis sutera. Tadi sutera. Ni ada satu jenis sutera. Nama dia adalah dibaj. Tak boleh. Lepas tu kain qassi. Ada satu jenis kain. Iaitu kain bercorak. Perbuatan Mesir dan Syam lah. Eh, dia ada jenis kain. Yang kalau kita pakai tu menyebabkan kita jadi riak. Macam tu kan. itu dilarang oleh Nabi. Dan istabrak. Itu sutera tebal yang berkilat. dia ada sutera ni banyak jenis. Sutera biasa. Eh, lepas tu dia ada qasi. Dia ada dibaj. Dia ada istabrak. ini semua ni nama-nama sutera. Al-harir, al-dibaj, al-qasi, al-istabrakah. Ini nama-nama sutera. Ini semua ni dilarang oleh Nabi Sallam daripada kita pakai. Eh. Ah ha, ini antara yang disebut oleh Nabi. Cuma fokus dalam hadis ni, Imam Bukhari bawa ni, dia nak fokusnya pada itibakul jana'is. Iaitu kita escort jenazah. Bila selesai semayang mayat, eh, jadi nak hantar ke kubur kita ni ikut sama Baik, sampai ke kubur. Ha, itu antara benda yang disuruh oleh Nabi SAW untuk kita lakukan lah sebagai Muslim. Alright, itu hadis yang ke-1239. Kita tengok pula hadis uh, yang ke-1240. Kan? Sohail Al-Bukhari hadis yang ke 1240 kata Imam Bukhari wa bihi qala hadatsana Muhammad hadatsana Amr bin Abi Salamah an al-Auza'i qala akhbarani Ibn Shihab qala akhbarani Sa'id bin al-Musayyib anna Abahu Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu haqqul muslim 'ala al-muslim khamsun Raddu salam wa iyadatul marid wa tiba'u al-jana'is wa ijabatul da'wati wa tashmitu al-atis rawahu al-Bukhari taba'ahu Abdul Razak qala akhbarana Ma'mar ma wa rawahu Salamah bin Rauh an Uqail. Baik. Hadis ni Imam Bukhari diambil daripada guru yang bernama Muhammad. Jadi Muhammad ni Muhammad orang mana pula eh? Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, Az-Zuhli eh. Ini salah seorang guru Imam Bukhari lah. Eh? Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Orang ni Sabur, dia bukan orang Arab eh. Dia orang ni Sabur. Ni Sabur ni sebutan orang Arab. Kalau sebutan orang Farsi ni Syapur. Ni Syapur eh ni Syapur. Ha, uh, ni dekat Iran tu lah. Eh, tempat dia. Okey, kata Muhammad bin Yahya Az-Zuhali ni. Dia kata Haddasana Amru bin Abi Salamah. At-Tunisi Ad-Dimashki. Eh? Ha, uh, dia ni okey. Tak ada masalah. Uh, cuma ni seluk. Tahap siqah dia tu rendah. Uh, Imam Bukhari buat lah hadis ni sebab dia tak ada apa sebab dia nak menguatkan hadis sebelumnya. Tak ada masalah apa-apa Eh? Imam Bukhari bawa juga. Walaupun Amru bin Salamah ni seluk dia ada soduk lahu awaham dia ada waham uh, cuma tak ketara sangat lepas tu soduk dia punya tahap siqah dia tu rendah uh, sohail lah sohail tak rendah hal ni eh dan Amru bin Sa'abi Salamah ni dia ambil hadis daripada Al-Auza'i ha, ni Ma'uza'i ni terkenal kan eh, dia bukan semata-mata terkenal dengan ilmu hadis dia terkenal juga dengan uh, ilmu fiqah eh mujtahid ni uh, auza'i ni nama betul dia adalah Amru Rahman bin Amru al-Auza'i Asyami As Dia orang Syam Orang Syria lah pada hari ni ya. Qala kata Abu uzzai ni Akhbarani Ibn Syihab ha, Telah mengkabarkan kepada aku Hadis ni adalah Imam Ibn Shihab Ataupun disebut juga dengan Az-Zuhri Kalau kita baca dalam kitab hadis Ada nama Ibn Shihab, Az-Zuhri tu orang yang sama eh Kadang-kadang ha, dia guna Az-Zuhri Kadang-kadang dia guna Ibn Syihab Orang yang sama je Kalau <coughs> ikut nama betul je Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah Bin Abdullah bin Shihab Az-Zuhri Itu ha, nama penuh Nama panjang ni. Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Shihab Azuri. Itu ha, tu nama penuh ni, nama panjang dia. Kan, eh, nama dia Muhammad tapi tak terkenal dengan Muhammad tu, kan? Eh. Lebih terkenal dengan nama apa nama moyang dia, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Shihab. Syihab Shihab. Azuri tu gelaran dia eh. Ha, ni orang Syam eh, orang Madinah. Okey, Ibn Shihab ni dia ni uh, orang yang diarahkan oleh Omar bin Abdul Aziz untuk menghimpunkan hadis. Uh, ha, ni, orang nama Ibn Syahab Zuhri lah. okay, dan kata Ibn Syahab ni, Akhbaran ni Sa'id bin Al-Musayyib. Telah memberitahu kepada aku, hadis ni adalah Sa'id bin Al-Musayyib. Uh, ha, ni tabi'in terkenal lah. Eh. Tabi'in terkenal. Dia ni adalah menantu Abu Rairah radiyallahu wa'an. Menantu Abu Rairah. Banyak hadis diambil ni pada Abu Rairah lah. Hadis ni pun diambil pada Abu Rairah. Kata Sa'id anna Abu Hurairah radhiyallahu an, anhu qala. Berkata Abu Hurairah, pak mentua dia. Ya, dia mengaji dengan Abu Hurairah, pak mentua dia. Aa, dan dia kata Abu Hurairah ni pak mentua aku ni ada bagi tahulah. Kata dia apa? Sami'tu Rasulullah sallallahu yaqul, Nabi ni ada bagi tahu. Rasulullah SAW ni ada bagi tahu, hakul muslim al muslim khamsun. Tanggungjawab muslim terhadap muslim yang lain ni lima. Lima perkara adalah tanggungjawab muslim terhadap muslim yang lain. Apa dia? Ya? Raddus salam. Jawab salam. Yang keduanya ayadatul marid. Kita ziarah orang sakit. Kawan kita sakit pergi ziarah dia. Yang ketiga itba'ul janaiz. Kita pergi ikut jenazah. Bila ada kematian, kita semaya mayat. Lepas tu dia nak hantar ke kubur, kita follow. Kan? Kita escort je tu. Wa'ijah betul dakwah. Bila orang jemput, kita pergi makan keduri, pergi. Kata dia. Wa tashmitul atis. Dan juga kita ni kalau orang bersin, dia sebut Alhamdulillah, jawab. Ya Rahamkallah. Ah ha, tu kata Nabi Salam Hadis ni tadi kita ada sebut eh problem sanad hadis ni pada Amru bin Abi Salamah. Perawi ni dia punya tahap siqah dia rendah. Tidaklah dhaif kan. dia siqah rendah dan bila siqah rendah sahih dia pun rendah lah. Dia sahih lagi tapi sahih tak rendah. Tapi wala bagaimanapun kata Imam Ibnu Hajar, kata Imam Al-Bukhari, taba'ahu Amr Hadis ni ada mutaba'ah punya kan. Ha, dia mutaba'ahkan Alih Abdul Razak. jadi kalau ada mutabaah ni, walaupun syiqah rendah, ha, uh, valid. lah. Uh, dia jadi valid. Jadi kuat balik. Eh? Sebab ada mutabaah. Mutabaah ni penguat. Eh. Uh, dari sudut ni ada mutabaah, ada penguat. Jadi kuat lah hadis ni. Alright. Okey, apa kata Imam Ibn Hajar Asqalani berkenaan dengan hadis ni? Kita tengok uh, kupasan ni. Fi riwayat Muslim min tariq Abdul Razzaq khamsun tajibulil muslim al muslim balahu min tariq ala bin Abdul Rahman an abihi an Abi Hakul muslim alal muslim sittun wa zada wa iza istansaha fansah lahu. Okay. Kalau tengok dalam riwayat imam muslim daripada jalur Amdur Razak kan, uh, yang disebut khomsun Ada lima uh, wajib tanggungjawab bagi seorang muslim terhadap muslim yang lain. Cuma kalau kita tengok dalam uh, turik, dalam turuk, dalam jalur Al Al-Alaq bin Amdur Rahman uh, yang mana diambil daripada bapak dia dan bapak dia ambil daripada Burairah. Yang tadi yang ambil daripada Abu Rahah ni adalah Sa'id bin Al-Musayyib. Hadis yang sama eh. Maksudnya hadis ni dia bukan satu jalur. Dia banyak jalur. Kan? Satu jalur Abu Rahah yang ambil daripada Abu Rahah tu nama dia uh, Sa'id bin Musayyib. Tapi kat sini ni ada satu lagi jalur. Abu Rahah ni ambil ni bukan Sa'id bin Musayyib. Orang lain. Orang tu namanya Abdul Rahman. Eh, dia ambil. Ha, nampak dia jalur banyak jalur lah. Cuma jalur yang kedua yang kita sebut ni. Uh, matan dia disebut dia kata ada yang ke enam. Dia sebut enam. Yang tak 5 lima ni ada enam. Ha, uh, yang enam tu apa dia? Wa izaz tan sahaka fan Bila orang tu minta nasihat daripada engkau, kau kena bagi nasihat ke dia. Itu tanggungjawab jawab bagi seorang Muslim terhadap Muslim yang lain. Ada orang jumpa kita kata tolong bagi nasihat saya boleh tak? Uh, kita pun bagilah nasihat yang jujur kepada dia. Eh. Uh, cuma nasihat tu mesti jujur lah. Jangan nasihat yang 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 merosakkan dia. Kan? Uh, dalam hadis yang lain Nabi ada sebut al Mustasyar Umut Orang kalau minta pandangan daripada kita, kita ni adalah orang yang perlu memberi Uh, pandangan yang amanah uh, Bagi jawapan tu yang amanah lah Kalau orang jumpa minta Pandangan nasihat, kita bagi nasihat Yang baikkan dia, bukan merosakkan dia lah Itu tanggungjawab kita sebagai Muslim eh. Taip uh, tengok pula uh, apa kata Yang kedua pula, apa kata Imam Nur Hajar Waqat tabayyana anna ma'na al-haq Huna al-wujud Khilafan ni qawli Battal Al-muradu haqqul hurmati was-suhbah Wa zahiru anna al-muradu Bihi huna wujubul kifayah Ha, Imam Al-Hajar ala sekalian ni kata Kalau kita tengok segi makna hadis Hadis ni sebut Hakul Hakul Muslim Alal Muslim Hak dia guna perkataan hak Jadi bila sebut hak Di sini dia kata wajib lah. ha, Maksud hak di sini adalah wajib um, uh, Tapi kalau ikut pandangan Imam Al-Battal Dia kata bukan mana wajib Itu dia kata tanggungjawab Kita dalam berkawan ha, Kau tu pula Itu tafsiran dia And, Tapi walau bagaimanapun dan Imam Ibn Hajar al-Asqalani ni lebih mengatakan annal murada biha annal murada bihi huna wa zahiru annal murada bihi huna wujubul kifayah. Yang dikatakan hak di sini adalah fardu kifayah. Macam apa escort jenazah. Jadi Nabi kata itba'ul janais hak. Jadi wajib ke? Kalau kita tak escort dosalah kita ni. Kalau fikir sekali lah. Ha, jadi kata Imam Ibn Hajar, dia kata wajib tu memang wajib. Tapi wajib ni bukan wajib fardu ain. Tapi wajib di sini adalah fardu kifayah. Wajibul kifayah. Jadi bila wajibul kifayah, maksudnya kalau dah ada orang buat, jadi kita dah selamat daripada dosa. Jadi kalau tak ada langsung orang buat, ha, bawa kita berdosa. Kan? Ha, maksud wujubul kifayah. Ni kata Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Habis. Tab. Ha, uh, okay, bab yang ketiga. Babu dukul. Babu ad dukhuli alal majiti ba'dal mauti idha udrija fil akfanihi bab pada menjelaskan tentang masuk menziarah mayat setelah kematian apabila dia telah dikampankan eh jadi bila orang tu dah mati dah dikampankan, kita datang kita gi ziarah tengok mayat ha, macam mana perbahasan tu insyaallah dan eh, kita akan cuba kupas dalam macam mana kita akan datang eh wallahualah tak ada soalan kat sini mungkin akan datang kita akan bahas ada yang ke 1241 bab yang ketiga tadi insyaallah eh wallahu alam sallallahu alaihi wasallam. Sebelum tu, sebelum tu kalau ada sebarang soalan, boleh tinggalkan soalan dekat ruang komen ataupun dekat uh, ruang komen dekat Facebook, ruang komen dekat fan ataupun ruang komen dekat um, apa ni dekat YouTube. Ha, nanti anda punya admin dia akan baca, dia akan print screen, dia akan hantar pada anda. Nanti anda akan cuba kupas lah lah soalan daripada kawan-kawan eh. Wallahualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa ajma'in. rabbil alamin. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته